Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum everyone. Inshallah, today we will learn a new topic about my toys. Okay, apa khabar semua anak-anak murid Ustazah? Inshallah, hari ini kita akan belajar tajuk baru iaitu my toys ataupun maksudnya permainan saya. Dekat rumah awak semua mesti ada banyak toys, mesti ada banyak permainan kan? Ustazah tahu. Okey, jadi hari ni kita nak tahu toys kita tu, permainan kita tu apa dia dalam bahasa Inggeris. Okey? Are you ready? Very good. Let's start. The first one, look at the picture. Tengok gambar itu. Gambar sebuah kereta tengah bergerak. Ni bukan kereta betul-betul ni. Ini kereta mainan. Okey? Number one, kita baca sama-sama. Car. What is this? Car. C-A-R. Car. This is a car. Okey? Dekat rumah Ustazah, masa Ustazah kecil-kecil dulu pun, Ustazah ada banyak permainan kereta. Kereta mainan, Ustazah tahu awak semua pun mesti ada kan? Okay, the next one. This is ball. Look at the picture. Tengok gambar. Ada satu bola, sebuah bola sedang melantun. Apa dia bola dalam bahasa Inggeris? Bola ialah ball. How do you spell ball? Macam mana nak eja ball? Baik, kita eja sama-sama. B-A-L-L. Ball. Bermaksud bola. Alright, the next one. Look at the picture. Tengok gambar. Ada anak patung yang sangat comel. Ada yang kulit putih, ada yang kulit coklat sikit. Okey, apa dia? This is a doll. Okey, how to spell doll? D-O-L-L. Doll. Doll bermaksud anak patung. Okey, kalau kita nampak kat sini anak patung ni, dia tak tutup aurat, tak pakai tudung. Lepas tu baju dia pun pendek kan? Okey, kalau dia anak patung je tak apalah tak tutup aurat. Tapi kalau perempuan yang beragama Islam, wajib tutup aurat. Mesti tutup aurat. Kena pakai pakaian yang labuh, yang longgar, pakai tudung. Okey? Kalau dia anak patung je, tak apa kalau dia tak tutup aurat. Tapi kalau dia manusia betul-betul, wajib tutup aurat. Wajib tutup aurat. Very good. The next one. Look at the picture. A boy is playing a kite. Kita tengok dia tengah main apa? Dia tengah main layang-layang. Okay, what is layang-layang in English? Okay, layang-layang in English is kite. How do you spell kite? K-I-T-E. Kite. Kite ialah layang-layang. The next one, number 5. Look at the picture. This is the picture of a train. Okay, dekat rumah awak ada tak permainan train? Macam ni. Train ialah kereta api. Okay, permainan kereta api. Macam dekat dalam kartun Thomas and Friends. Dia punya kereta api mainan kan? Okay, how do you spell train? Let's spell together. T-R-A-I-N. Train, iaitu kereta api. Let's go to the next one, number 6. Look at the picture. This is the picture of a plane. Ini adalah gambar kepada kapal terbang mainan. Okey,
How do you spell plane? Look here. P-L-A-N-E. Plane. Plane is kapal terbang. Sekarang kita tengah belajar pasal kapal terbang mainan. Siapa yang pernah naik kapal terbang betul-betul? Mesti seronok kan? And this is number 7. Look at the picture. What is that? This is a monster. How do you spell monster? M-O-N-S-T-E-R. Monster. What is monster? Monster ialah raksasa. Macam dalam gambar ni kan? Dulu-dulu masa Ustazah kecil, ada kawan-kawan Ustazah suka beli permainan raksasa. Dia suka main lawan-lawan dengan permainan raksasa tu. Awak semua ada permainan monster dekat rumah? Kalau ada, bolehlah main dengan kawan-kawan. Okay, the next one and the last one is number 8. Mobile games. Say it again. Mobile games. What is mobile games? Look at the picture. Tengok dia tengah main apa tu? Tengah main permainan dekat dalam handphone, dekat dalam tablet, dekat komputer, handphone ayah dia ataupun handphone mak dia kan? Dia main game. Okay, this is what we call mobile games. Inilah yang dinamakan sebagai mobile games. Okay? Kalau awak main game dekat handphone, main dekat komputer, main dekat laptop, itu nama dia mobile games. How do you spell mobile games? M-O-B-I-L-E. Mobile. G-A-M-E-S. Games. Mobile games. Ustazah pun suka main mobile games. Tapi Ustazah akan pastikan Ustazah dah solat, Ustazah dah mengaji, barulah boleh main mobile games. Kamu semua pun sama. Kalau belum solat, kalau belum mengaji lagi, tak boleh main game, okey? Mesti dah solat, dah mengaji, baru boleh main game. Tak bolehlah kalau bangun-bangun tidur je terus main game. Ataupun pagi, petang, siang, malam, setiap masa main game. Mak dengan ayah dia minta tolong pun dia tak dengar. Okey, tak boleh macam tu. Okey, mesti main game hanya bila perlu sahaja. Kalau mak ayah kita panggil untuk makan, mak ayah kita suruh solat, mak ayah kita minta tolong, mesti dengar cakap mak dan ayah kita. Tak boleh selalu sangat main game sampai tak hiraukan orang lain. Boleh faham ya? Okey, apa yang Omar nak cakap ni? Dia kata, let's play some quizzes. You have to open your Google Classroom and then click on the quizzes link that I had given there. Happy learning. Okey, dekat dalam Google Classroom awak, Ustazah dah masukkan link quizzes. Dekat situ awak boleh main game, boleh jawab soalan. Okey, sangat seronok. Jangan lupa untuk masuk ke dalam Google Classroom dan klik link permainan quizzes itu ya. Selamat belajar. Alhamdulillah, that's all for today. I am very excited to teach you. See you all again next time. Bye. Assalamualaikum.